salah satu program di bawah Seksyen Korporat. Agensi media berperanan penting dalam menyebarkan maklumat yang tepat dan relevan mengenai dasar dan manfaat kerangka Malaysia Madani kepada masyarakat. Pengarang urusan kumpulan The New Straits Times Press Berhad, Dato' Ahmad Zaini Kamaruzaman berkata, media adalah medium yang sangat berpengaruh dalam membentuk pandangan dan pemahaman masyarakat. Selain itu, katanya usaha memperkasakan nilai muni berkaitan pengurusan diri dan etika sangat penting memastikannya dapat memberi sumbangan bermakna dalam membangun negara. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucap tamu Seminar Kenegaraan Malaysia Madani Korporat Anjuran Akademi Kenegaraan Malaysia AKM Jabatan Perdana Menteri PMO bersama MPBD Auditorium MPBD Kuala Lumpur pada Rabu 7 Ogos. Turut hadir Timbalan Ketua Pengarah AKM Dato' Ismail Yusof, Timbalan Pengarang Kumpulan Berita Harian MT Linadan dan Ketua Seksyen Korporat Bahagian Latihan Eksekutif AKM Ahmad Syukri Adnan. Seminar yang disertai 54 orang kaki tangan MBP turut diisi dengan sesi bicara eksekutif yang disampaikan Ismail bertajuk Malaysia Madani dan Negara Bangsa. Ahmad Zaini berkata melalui pelbagai program yang dilaksanakan, MPB termasuk laporan berita, artikel dan kempen media juga berperanan meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai dasar negara. Mengulas mengenai penganjuran seminar itu, beliau berkata objektif program berkenaan sangat relevan dan penting terutama dalam usaha untuk memupuk ahli korporat, swasta dan syarikat berkaitan kerajaan GLC yang sangat memahami peranan dan tanggungjawab penting mereka dalam pembinaan negara. Dalam pada itu, beliau berkata MPB juga boleh merancang atau mewujudkan program khusus yang boleh memberi pulangan hasil kepada syarikat. Logo Malaysia Madani kan, nah, macam tu. Okay. Ya. Yeah.